Assalamualaikum dan sejahtera. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. So today we are playing badminton at Passport Complex. So kita hari ni dengan bertubuhkan 8 orang dengan player-player daripada wakil Yonex. Lining ada. So enjoy the video guys. Main lot C, pukul belakang lot, lah main drop. Bila kau dah ada, rhythm, bawa main drop. Awak gila main drop. Bila kau dah ada, buat buka bola, Thank you.
Live.